ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد قال الله تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Wahai orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dan katalah perkataan yang baik. Mudah-mudahan yang demikian akan memperelokkan amalan-amalan kamu dan mengampunkan dosa-dosa kamu. Dan sesiapa yang taat kepada Allah dan Rasul, maka diberoleh kejayaan yang besar. Tuan-tuan dan puan-puan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, pertamanya kita memanjatkan rasa kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita sama-sama pada malam ni hadir ke masjid untuk menunaikan solat maghrib secara berjemaah, juga untuk sidang hadirin-hadirat yang melihat secara live di Suara Sunnah pada malam ni. Saya tak mau panjangkan mukadimah lah, kita terus pada kitab kita, iaitu kitab Riyadhus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, karangan oleh Al-Imam An-Nawawi rahimahullah. Kita masuk kepada bab yang baru, bab yang ke-11 daripada kitab ni, babun fil mujahadah. Babun fil mujahadah, bab berkaitan dengan mujahadah. Maksudnya apa? Bersungguh-sungguh. Daripada perkataan jahada. Daripada perkataan ni juga jihad. Kan? Maksudnya sesuatu perkara, terutamanya dalam ibadah, kita melakukan sesuatu tadi dengan bersungguh-sungguh. Ini yang agama ajaklah. Jadi tuan-tuan, kita secara umum sebagai seorang Muslim ni, setiap perkara yang kita lakukan, kita buat apa? Yang paling baik. Maksudnya kita buat yang paling baik, bersungguh-sungguh tadi. Ini adalah satu benda yang dituntut dalam agama. Dan kita akan lihat terutamanya dalam aspek berkaitan dengan ibadat khusus terutamanya, ataupun dalam kehidupan seharian kita. Sebab apa? Sebab kita adalah umat yang terbaik. Umat yang terbaik. Tuan-tuan, tanpa melengahkan masa, terus kepada beberapa ayat Al-Quran yang Imam Nawawi rahimahullah bawa dalam kitab ni sebagai muqaddimah. Qala Allah Ta'ala, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Surah Al-Ankabut ayat 69. Allah Ta'ala menyebut, dan orang-orang yang berjihad dalam membela agama, maka pasti akan kami tunjukkan kepada mereka akan jalan kami. Atau boleh kita terjemah juga, Allah Ta'ala akan tunjukkan tadi, maksudnya Allah Ta'ala lorongkan kita, Allah Ta'ala beri hidayah kepada kita. Dan sesungguhnya Allah itu bersama dengan orang-orang yang berbuat baik. Dalam ayat ni, Allah Ta'ala, kalau kita kata secara khususnya, maksudnya orang-orang yang berjihad dalam membela agama. Cuma jihad tadi, kalau secara umum kita bila sebut jihad, dia lebih kepada qital. Maksudnya peperangan lah, bunuh. Itu jihad yang asal. Cuma para ulama luaskan, bersungguh-sungguh tadi maksudnya bukanlah semata-mata perang tadi, angkat senjata tadi. Bahkan diluaskan
Maksudnya kalau dalam ayat ni, orang-orang yang berjihad dalam membela agama, maksudnya satunya paling agung tadi, jihad fisabilillah tadi lah, maksudnya berperang tadi lah. Tapi boleh juga kita kata apa? Kalau situasi zaman sekarang, orang yang berjihad membela agama ni tuan-tuan, mungkin boleh jadi dengan tulisan. Kan? Dia menjawab persoalan-persoalan agama, dia menjawab fitnah-fitnah orang kufar, orang kafir, ataupun orang yang dengki kepada agama. Dan boleh jadi juga orang yang membela agama dalam bentuk apa? Harta. Kan? Jadi boleh luas. Jadi maksudnya situasi, saya ingat sebelum ni juga saya biasa sebut, kadang-kadang tuan-tuan, berkaitan dengan perang ni, kita tahu Nabi apa? Nabi tak bagi kita berangan. Kan? La tatamannau liqa'al adu. Jangan hangpa duk berharap, bercita-cita supaya bertemu dengan musuh. Maksudnya agama tak ajak kita ni duk mimpi bilalah nak berjuang, nak berperang ni. Tak. Kan? Sebab asas hidup ni tuan-tuan, kita nak apa? Kita nak keamanan. Kalau duk perang, bila nak beramal? Kan? Bila kita nak solat? Bila kita nak apa? Kita nak membangunkan masyarakat. Kan? Jadi aman tu adalah benda yang fitrah kita nak. Kan? Tetapi untuk situasi tadi, maksudnya ada orang yang memang apa? Allah Ta'ala uji dia dan negara dia mungkin berperang. Jadi dia bela agama dalam sudut aspek apa? Jihad tadilah, dari segi perang. Kalau orang yang macam kita, maksudnya apa benda yang kita boleh sumbang untuk membela agama? Kan? Jadi banyaklah tuan-tuan. Kan? Setiap orang maksudnya kita apa? Kita menyumbang apa yang kita mampu dalam membela agama kita. Kan? Ni saya sebut kadang-kadang, kita kata perbalahan, khilaf, kan, di kalangan masyarakat. Kita jangan jadi golongan orang apa? Orang yang pituang minyak pula. Kan? Benda tu dah duk terbakar dah, kau duk bergaduh. Kan? Kita pituang minyak tambah. Kan? Kita sepatutnya kita menjadi orang tengah yang apa? Yang kita kata fa aslihu baina akhawaykum, maksudnya orang yang mendamaikan di antara dua saudara. Maksudnya kita jadilah orang yang apa? Yang mendamaikan orang. Kan? Ada satu puak yang ekstrim belah ni, ada yang ekstrim belah ni. Kita janganlah pergi apa? Kita pula pergi jadi ekstrim, kita pula pergi tambah tadi minyak tadi. Saya umpamakan macam itulah. Kan? Jadi dalam ayat ni secara umum, maksudnya Allah Subhanahu Wa Taala sebut berkaitan apa? Orang-orang yang berjihad, bersungguh-sungguh dalam membela agama. Okay, itu yang pertama. Saya tak berhasrat nak panjangkan. Ayat yang kedua, wa qala ta'ala wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Surah Al-Hijr ayat 99. Allah Ta'ala menyebut, dan sembahlah Tuhanmu sehingga datangnya keyakinan. Datangnya keyakinan kepadamu. Maksudnya kita sembah Allah Ta'ala, kita buat beribadah kepada Allah Ta'ala sehingga datangnya yakin. Apa maksud yakin ni? Ni banyak ada kadang-kadang orang yang tersesat ketika mentafsirkan ayat Al-Quran. Ini sebahagian tarikat yang sesat, sufi yang sesat. Dan kalau yang tak sesat ni tak payah ceritalah, kita tahu yang sesat. Dia tafsirkan, maksudnya kita sembah Allah Ta'ala ni sehingga yakin. Tu yang dia panggil istilah haqqul yakin kadang-kadang. Maksudnya yakin ni sampai apa seolah-olahnya dia punya tafsiran tu kadang-kadang melampau. Kan? Sebenarnya yakin dalam ayat ni apa maksud dia? Mati. Kan? Maksudnya sebab apa mati tu tafsiran kepada yakin? Sebab dia setiap kita, siapa pun, kalau kita tak yakin macam mana pun, bila orang tu akan yakin tuan? Kalau tak yakin sekarang, bila dia mati. Kan? Tu sebab tu ayat Quran banyak sebut. Kan, orang yang dah meninggal, ada yang orang ke akhirat, itu yang kadang-kadang apa? Minta nak balik mai dunia. Kami percaya orang ni. Tapi okey lagi tak? Diterima lagi tak? Tak dah. Nak yakin bila? Sekarang. Kan, sementara kita hidup kat dunia ni, kalau tak yakin tu yang kena belajar ilmu tadi. Kan? Sebab itulah dalam agama pun para ulama kita bila bawa agama, menyampaikan dakwah, kita selalu mengutamakan apa?
Akidah, tauhid tadi. Sebab tu perjuangan Nabi 13 tahun, 10 tahun. Yang pertama 13 tahun kemudian. Maksudnya apa? 10 ke 13 terbalik dah. 13 juga. Maksudnya awal itu maksudnya apa? Kat Mekah banyak fokus kepada tauhid. Kan mengesahkan Allah Taala. Maksudnya nak tanamkan i'tiqad, akidah tadi. Kan? Walaupun keseluruhan 23 tahun tadi barulah kita kata apa? Kemudian dari aspek-aspek ibadah di samping itulah tak ada langsung ibadah tu ada. Tetapi maksudnya penekanan tu lebih kepada akidah. Kan? Sebab apa? Sebab benda-benda inilah. Jadi sebab tu bila ayat ni menyebut dan sembahlah Tuhan kamu sehingga datangnya keyakinan, maksudnya apa? Maksudnya tak ada yakin dulu baru kita beribadat. Tak, maksudnya kita beramal tadi sehingga keyakinan yang sebenar nanti bila mati nanti. Sebab kita akan menyaksikan apa yang Allah Subhanahu Wa Taala sebut ketika alam barzakh, ketika hari akhirat, kan, pada mahsyar, kan, yaumul hisab, kan, ada syurga, jannah, kan, nar, neraka, kan, ada titian sirat, kan. Jadi benda-benda ni Allah Taala sebut dah awal, sama ada melalui Al-Quran ataupun sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi nak suruh apa? Kita sembah Allah Ta'ala tadi apa? Dengan bersungguh-sungguh lah. Kan? Sebab tu Imam Nawawi letak juga ayat ni berkaitan dengan bab ni. Kemudian ayat yang ketiga, wa qala ta'ala wadhkur isma rabbika wa tabattal ilaihi tabtila. Surah Al-Muzammil, ayat 8. Allah Ta'ala menyebut dan ingatlah akan nama Tuhanmu serta beribadahlah kepadanya dengan sepenuh hati, yakni hentikanlah segala pemikiran untuk semata-mata menghadap kepadanya. Allah Ta'ala ingatkan kita apa? Suruh apa? Kita selalu mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Kita buat ibadah dengan sepenuh hati kita, penuh khusyuk tadi, penuh keikhlasan. Kan? Jadi kita punya ibadah tadi semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kemudian kita hentikan pemikiran kita. Maksudnya kita tak fikir benda yang tidak berkaitan. Maksudnya kita fokus khusyuk tadi, untuk menghadap kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan paling asas saya sebut macam mana kita nak selalu ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala adalah kita mengamalkan segala doa dan zikir yang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ajak. Kan tu yang kita nak baca last lagi, kitab Hisnul Muslim tu. Tu tujuan saya nak berkenan, nak bagi ni tuan-tuan ingat apa kita sama-sama boleh hafal, tambah satu doa. Paling tak mampu tiap-tiap hari tak boleh, tiap-tiap hari kita tambahlah seminggu sekali ke. Paling kurang sebulan sekali pun. Kalau sebulan sekali pun hidup kita duk berjalan ni, saya ingat boleh habis nanti. Kan yang jadi masalah sekarang, sebulan sekali pun kita tak tambah satu zikir ataupun doa. Jadi tak bertambah lah, tak upgrade diri kita. Kan? Tak payah target tiap hari pun. Tiap hari tu kira hebat lah tu. Kan? Kalau boleh sebulan sekali pun okey dah saya. Kan? Dah 12 bulan dah 12 zikir kita duk hafal, duk baca. Kan? Jadi setiap perbuatan kita tadi, bila kita masuk masjid, keluar masjid, masuk tandas, keluar tandas, masuk rumah, keluar rumah, naik kenderaan, nak makan, kan? Maksudnya setiap, kan? Sehingga bersama dengan isteri, sebelum tidur tu pun nak baca apa, bangun tidur pun ada. Apa gitu tuan? Doa, tengok cermin pun ada. Pakai baju pun ada. Kan? Sehingga kadang-kadang paling basic lah tuan, saya sebut ni, kita kata paling payah lah kita nak amal, paling kurang kita baca apa? Bismillah. Kan? Paling kurang. Bahkan ada hadis pun, kan, berkaitan bila masuklah rumah, kalau kita masuk baca bismillah daripada rumah kita tak akan dimasuki oleh syaitan. Kan? Bismillah ni besar kan? Kan, kalau kita tak mampulah nak apa ni, masuk masjid pun tak ingatlah baca, kan, amma maftah li abwaab rahmati, kita ingat, kan? Kita baca bismillah, kan, so kaki kanan, kan, itu pun besar lah sebenarnya.
Itu juga salah satu cara. Kita ambil hadis umum tadilah, setiap perbuatan kita boleh mula dengan bismillah tu. Kan? Tapi yang lagi baik tadi, kita hafal doa yang khusus tadilah, itu lebih baik. Tapi daripada tak baca apa, itu paling kurang. Kan? Itu paling kurang. Itu salah satu cara untuk kita mengingati Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa dalam kehidupan kita. Kemudian wa qala subhanahu wa ta'ala faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Surah Al-Zalzalah ayat 7. Allah Ta'ala menyebut, dan barang siapa yang mengerjakan kebaikan seberat timbangan debu, ia pasti akan mengetahuinya. Kan? Allah Ta'ala melihat, Allah Ta'ala mengetahui. Ni terjemahan kat saya ni debu. Sebahagian pun terjemah sebagai zarah, kan, zarah, kan, maksudnya benda yang halus semua, sekecil-kecil benda, tuan. Barang siapa yang buat kebaikan, walau kecil mana pun, sikit mana pun kebaikan tu, Allah Ta'ala akan memberi balasan kebaikan kepada dia. Allah Ta'ala tahu benda tu, Allah Ta'ala melihat benda tu. Kan? Nak kata apa? Kita kesungguhan kita, sebab tu dalam banyak dalam hidup ni Allah Ta'ala tak menilai kita punya hasil kita. Kan? Sebab tu kita biasa, saya tak ingat kat masjid kita sampai ke hadis tu, tentang para Nabi, kan. Ada yang, saya ingat sampai dah kok, kan, tak ada pengikut. Kan? Ada yang Nabi ni, ada yang ramai, ada yang berapa orang, ada yang Nabi tu seorang dia. Tapi dia tidaklah apa? Tidaklah Allah Ta'ala menghukum Nabi tadi. Sebab apa? Sebab dia dah usaha. Dia dah buat yang terbaik. Kan? Jadi dalam dakwah, dalam usaha kita buat ibadah, dalam kita nak mengajak orang buat baik juga, tuan. Allah Ta'ala tak menilai. Dia bukannya semestinya dalam agama pun, bukan semestinya ramai itu betul. Kan? Wa aktsaruhum la ya'lamun. Quran banyak kali sebut. Dan kebanyakan tu orang tak tahu. Dan kebanyakan ni orang tidak beriman. Dia jumlah ni, tuan-tuan, dia bukanlah nilaian kebenaran. Dan juga Allah Ta'ala tak nilai yang banyak tadi. Bukanlah bererti kita apa? Kita tak usaha, kan, nak bagi apa? Ramainya orang memeluk Islam, contoh. Kan? Nak bagi ramai orang tahu pasal agama. Kan? Bukanlah itu alasan. Tapi nak kata usaha tu kita dinilai, kesusahan kita, kesungguhan kita. Kan? Sebab tu Imam Nawawi rahimahullah meletakkan ayat ni juga berkaitan dengan ni. Kemudian wa qala ta'ala wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'indallah huwa khairan wa a'zama ajra. Al-Muzammil ayat 20. Allah Ta'ala menyebut dan apa sahaja perbuatan baik yang kamu semua berikan untuk diri kamu sendiri, nanti pasti akan kamu dapati di sisi Allah, keadaannya adalah lebih baik dan lebih besar pahalanya, dan mohonlah pengampunan kepada Allah. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Allah Ta'ala sebut apa? Maksudnya perbuatan baik yang kita buat. Tuan-tuan, dia ibadah ni kita buat, benda tu bah, kebaikan tu akan kembali kepada kita balik. Walaupun kita sedekah duit ke orang, kita nampak sepatutnya duit kita berkurang lah. Kan? Bagi tok kat tabung masjid RM10, kita bagi 10, maksudnya duit kita kurang lah RM10. Logik dia macam tu lah. Kan? Tapi kebaikan, pahala tadi, dia kembali kepada diri kita. Kan? Setiap amal ibadah yang kita buat, kan, puasa yang kita puasa, sama ada puasa fardu bulan Ramadan ataupun puasa sunat,
Dia kebaikan tadi kembali kepada kita. Kan? Apa benda pun. Jadi sama juga kalau keburukan yang kita buat. Keburukan tu kembali kepada diri kita. Pertama, buruk tadi perbuatan tu. Yang kedua pada dosa tadi. Dan kalau banyak pula dosa, kejahatan tadi, dapat juga ke akhirat nanti neraka pula. Na'udzubillah. Jadi apa yang perbuatan baik yang Allah Ta'ala kata kamu buat tadi untuk diri kamu sendiri, nanti Allah Ta'ala kata apa? Bila di sisi Allah Ta'ala nanti kebaikan tadi, keadaan dia lebih besar dan lebih baik pahala dia. Maksudnya Allah Ta'ala bagi ganjaran lebih lagi benda yang baik ni. Sebab tu hadis tentang apa? Tentang buat baik ni kan, dia ganjaran dia besar, banyak kan. Dia berbeza dengan dosa kan. Dosa ni kalau satu kan, kecuali kalau kita buat dosa tadi kita ajak orang, itu ada jugalah ganjaran. Kita kata apa? Dosa dapat saham kat kita kan. Tapi kalau kita buat tadi tak melibatkan orang lain, kalau buat dosa satu tu, tapi baik ni Allah Ta'ala ganda kan. Berdasarkan hadis-hadis, saya tak maulah fokus kat hadis-hadis ni, tapi nak sebut tuan-tuan, nak kata apa? Maha pemurahnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Di sisi Allah Ta'ala pahala ni lebih lagi dapat. Pahala lebih lagi. Kemudian yang terakhir, ayat Quran yang terakhir. Baru ayat Quran ni tuan, dan ikut satu hadis. Wa qala ta'ala wa ma tunfiqu min khairin fa innallaha bihi alim. Surah Al-Baqarah ayat 273. Allah Ta'ala menyebut, dan apa sahaja kebaikan yang kamu semua berikan, kerjakan, maka sesungguhnya Allah itu maha mengetahui. Ni nak sama macam ayat tadilah. Maksudnya apa kebaikan yang kita buat, semuanya Allah Ta'ala tahu kan. Jadi apa? Sebab tu tuan-tuan, dia i'tiqad Allah Ta'ala maha mengetahui ni penting kan. Sebab tu sifat riak, takabur ni sifat yang merosakkan kan. Dipanggil apa? Syirik khafi. Sebab apa? Sebab kita sepatutnya bila buat sesuatu amalan, kita punya tujuan dia hanya kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maksudnya ikhlas tadi, maksudnya kita buat semata-mata kerana Allah Ta'ala. Kita semayang, maksudnya semayang macam tu kat masjid, kat rumah pun kita semayang macam tu kan. Ni kadang-kadang duduk nasihat anak-anak kita lah kan. Ni jangan mayang depan kita, mayang depan pun laju kan. Kita kata kalau tomak ninah tu zikir tu macam, saya ingat semua pukul sekali lah, tak ada 3 kali lah kan. Subhanarabbiyal a'la ke kan, subhanarabbiyal azim ke, memang cepat suruh. Kadang surah Fatihah tu tak tahulah habis ke tak kan. Ni anak-anak kita kadang kita duduk nasihat. Maksud itu depan kita macam tu, belakang tak tahu lagi lah kan. Tapi kita tak mau, maksudnya kita boleh tertib elok mayang. Contoh main kat masjid baca mayang elok kan. Balik rumah kita seorang-seorang, kita mayang laju, tak tertib kan. Zikir-zikir pakai pendek belakang, tak apa, tak ada kita punya ni. Itu apa? Itu sebenarnya ada sifat yang kurang elok pada diri kita kan? Sebab sepatutnya apa? Kita semayang seorang pun elok. Sebab kita semayang tadi kita sembah siapa? Sembah Allah Ta'ala. Kita pergi masjid pun kita sembah siapa? Sembah Allah Ta'ala juga kan. Itu contoh solat lah. Sama juga amalan-amalan lain pun kan. Sebab itulah orang golongan yang riak kan, takabur dan seumpama dengannya ni, dekat akhirat nanti dalam hadis sebut apa? Allah Ta'ala kata, hendak pahala tu minta ke orang tu. Sebab hang mayang sebab dia kan, hang sedekah sebab dia, hang minta ke dia kan. Sebab apa? Amalan tadi kita buat apa? Kita buat sebab mengharapkan keridaan Allah Ta'ala, mengharapkan ganjaran pahala pada Allah Ta'ala, mengharapkan syurga Allah Ta'ala. Jadi kita buat kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi bila kita buat lain pada Allah Ta'ala, dia, kita kata apa? Tidak cukup
dari segi rukun kita apa? Nak memahami dari berkaitan dengan ikhlas tadi. Kan, tulus ikhlas. Kan, bahasa Melayu pun sebut tulus ikhlas. Kan, maksudnya keikhlasan tadi suci. Tak ada campuran dengan makhluk tadi. Kan? Jadi apa kalau kita yang tu kita jelas tuan, apa benda pun kita tolong makhluk pun, kita tolong manusia pun, kita tolong haiwan pun, kita tahu apa? Aku tolong ni kerana mengharapkan keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Kan, di samping kita kesian kat dia, kita nak tolong dia, tu tak apa, kan? Itu aspek macam tu tak apalah, kan? Jadi berkaitan dengan ni, Allah Subhanahu Wa Taala menyebut dalam surah yang terakhir yang kita baca ni lah, surah Al-Baqarah tadi 215. Apa yang kita lakukan, kebaikan yang kita lakukan, semuanya Allah Ta'ala tahu. Dan jadi kita tak perlu pun, kalau sesuatu amalan yang kita boleh sembunyi, kita tak perlu pun orang tahu. Sebab orang tu bukan nak bagi pahala kat kita, kan? Sebab tu saya sebut tuan-tuan, kita nak beramai ni tuan-tuan, kita nak bagi puas hati kita, kita beramai bukan sebab orang, kan? Jadi aku nak buat ni pun sebab apa? Sebab aku belajar macam tu, aku yakin ada dalil dia. Aku buat ni bukan sebab mak ayah aku buat, bukan sebab pak menakan aku buat, bukan sebab orang kampung buat, kan? Sebab apa? Sebab Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab aku yakin dengan ilmu yang belajar tadi, aku belajar dengan guru aku, tahu dalil ni, dan Nabi pun buat, sahabat pun buat, kan? Tambah lagi imam mazhab pun buat, kan? Jadi sama juga kalau amalan yang terbalik, kan? Nabi tak buat, sahabat tak buat, imam mazhab pun tak nak sebut pun, kita je dah buat, kan? Aku kata aku tak mau lah, hampa buat lah, kan? Aku tak mau, sebab aku tahu aku buat amal ibadah ni, aku mengharapkan keredaan, mengharapkan pahala, bukan hampa yang nak bagi, Allah Ta'ala yang bagi. Sebab tu asas dia tuan-tuan. Sebab kadang-kadang ada orang ni, saya ni kadang rajin juga duk baca Facebook ni, kadang orang duk komen-komen ni bab agama. Kadang-kadang dia berkata, dia benda ni buat apa duk marah-marah ni, dia tahu benda ni ilmu ni milik Allah Ta'ala, kan? Dia tak tahu nak jawab, dia kata ilmu milik Allah Ta'ala. Betul lah, ilmu milik Allah Ta'ala, tapi hang nak beramai tu ambil pada mana, kan? Agama ni Allah Ta'ala bawa melalui Rasul, kan? Ucapan syahadah kita tu dah jelas dah, kan? Kita mempersaksikan tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah, tiada tempat pengabdian, memohon pertolongan melainkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kan? Dan yang kedua pada kita menyaksikan Nabi Muhammad adalah Rasul, baginda yang bawa agama ni, kan? Jadi samalah bila buat amal ibadah, kita apa? Last dia kembali tu, kan? Sebab tu pada saya tuan-tuan, kadang-kadang ada ke orang kita duk ngadu kata, payuhlah ustaz, ada ustaz ni kata A, ada kata B, ada kata C, macam mana nak pilih, kan? Tak payah pun sebenarnya, kan? Pertama pada macam saya sebut tadi je, kembali pada balik. Kalau mengaji dengan ustaz ramai tadi, tanya saya satu, dalil Quran ada tak? Tak ada, mungkin tak ada, sebab Quran dia tak perincikan semua benda, kan? Sunnah ada tak? Sunnah tak ada lah. Sahabat buat tak? Oh, sahabat buat, contoh, kan? Dan dalil tu sahih, kan? Sahabat buat pun tengok jugalah, tapi biasanya sahabat buat memang ada Nabi buat, kan? Tak ada ni tambah, kecuali apa benda-benda yang ijtihad, fiqh tu lain lah. Saya sebut umum lah, boleh jadilah masalah fiqh, bukan ibadat khusus, kan? Contoh apa dulu, apa? Bukan dululah, contoh zaman sampai lah pun, contoh azan 2 kali, kan? Azan 2 kali tu bila khilaf pun tak apalah main Jumaat, kan? Sebab apa? Sebab zaman Nabi azan sekali, kan? Zaman Sayyidina Osman buat 2 kali, kan? Bila kita tahu Nabi pun ada satu pendapat, sahabat pun ada, takkan salah juga sahabat, kan? Cumanya hak mayang Jumaat kita tengoklah pula, pengamalan mayang Jumaat ni bukan mayang seorang-seorang, dia kena mayang dekat masjid, masjid pula kena tengok negeri bawah siapa, kan? Jadi kalau kita pergi Kedah, ikutlah cara Kedah, kan? Simple je. Kalau duduk masjid, duduk kat Perlis, kan? Duduk Kalut nak ikut cara Kedah, tak sesuai lah, kan? Kena pergi angkat masjid, pergi tak kat sana, kan? Sama lah kat Kedah pun, kalau buat cara Perlis tak sesuai juga,
Kan? Jadi kena tengoklah maksudnya cara kita nak relate tadi. Kan? Kadang-kadang saya duk dapat soalan ni, kadang-kadang sebahagian duk mengadu macam mana nak ni. Kan kena tengoklah isu apa. Kan cara kita nak halusi tadi. Jadi apa? Itu kita kembali balik kepada firman Allah Subhanahu Wa Taala tadi, apa saja kebaikan yang kita buat Allah Taala tahu. Jadi kita tak payah risau lah tuan. Tak payah risau, kebaikan tadi Allah Taala yang akan balas. Kan? Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Insya-Allah dalam kita baca satu hadis berkaitan dengan bab ni. Hadis yang ke-96 daripada kitab kita lah. Dari segi bab ni hadis yang pertama lah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allah ta'ala qala man 'ada li waliyan faqad adhantuhu bil harb wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in ahabba ilayya mimma aftaradtu 'alayhi wa ma yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa in sa'alani a'taituhu wa la in ista'adhani la u'idhannahu. Rawahu al-Bukhari. Hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah Ta'ala berfirman dalam hadis Qudsi. Jadi kalau kita baca hadis secara umum dua lah pembahagian ni tuan. Pembahagian hadis ni banyak aspek. Ini salah satu aspek dari segi apa? Periwayatan, maksudnya dari segi, maksudnya satu qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sabda apa? Kan itu satu, kita panggil hadis nabawi. Satu lagi Nabi sebut sesungguhnya Allah Ta'ala berfirman. Kan? Hak ni bukan ayat Quran. Kan? Jadi dia juga hadis nabawi, jadi juga wahyu daripada Allah Ta'ala juga. Kan? Hak ni pun wahyu juga. Cuma beza dia apa? Kalau ayat Al-Quran tu kalamullah lah. Sebab tu kita tak panggil hadis ni bukan kalamullah. Dia kalam Nabi lah. Perkataan-perkataan Nabi. Kan? Al-Quran ni kalam Allah. Jadi maksudnya tak ada penambahan langsung lah. Kan? Dari segi hadis ni maksudnya memang daripada Nabi. Cuma Nabi menyandarkan terus perkataan tadi. Kan? Saya tak mau bahas panjang lah. Dia teknikal sikit ni. Jadi ambil masa pula. Kan? Ni juga ada perselisihan para ulama' berkaitan pembahagian tu. Kita panggil hadis ni hadis Qudsi. Kan? Bila kita baca hadis, ada riwayat daripada Abu Hurairah, sabda Rasulullah. Lepas tu Nabi kata apa? Allah Ta'ala berfirman. Itu hadis apa? Hadis Qudsi. Kan? Hadis yang kita duk baca sebelum ni tu hadis nabawi lah kita panggil. Sesungguhnya Allah Ta'ala berfirman dalam hadis Qudsi, barang siapa memusuhi kekasihku, maka aku memberitahu padanya bahawa ia akan ku perangi. Iaitu akan aku musuhi. Memusuhi kekasihku. Dalam Quran juga ada juga Allah Ta'ala istihar perang kepada apa? Orang yang makan riba. Kan? Itu satu bab lah. Nak kata riba tu besar dalam agama. Makan riba besar. Satu dalam hadis ni juga Allah Ta'ala juga kata apa? Akan memerangi dia. Orang yang memusuhi kekasihku. Siapa kekasihku? Kita kata kekasih Allah Ta'ala ni bermula daripada siapa? Kalau kita kata umat Nabi Muhammad ni bermula daripada Nabi Muhammad tu sendirilah. Kan? Kekasih tu Nabi Muhammad. Kemudian diluaskan lagi pada, maksudnya orang-orang yang beriman. Termasuklah para sahabat Nabi SAW, tabi'in, para ulama, dan juga mungkin orang beriman di kalangan kita pun. Kan? Sebab apa? Sebab dia juga boleh kembali kepada hadis kita apa? Kita ni kita ada salah satu tanda iman kita apa? Kita menyayangi sesama saudara kita. Kan? Sesama Muslim tadi.
Kan? Jadi siapa yang memusuhi kekasih tadi, maka Allah Ta'ala akan memerangi dia. Kan, memusuhi maksudnya tak ada tanpa sebab lah ni. Kan, maksudnya dia tak suka kepada orang yang beriman. Dan dia tak suka, dia kata apa? Paling ni tak suka kepada Nabi SAW. Dia memusuhi baginda Nabi SAW dan juga orang-orang yang beriman. Kemudian Allah Ta'ala kata dalam hadis Qudsi, saya ringkaskan tuan, dan tidaklah seseorang hamba itu mendekati kepadaku dengan sesuatu yang aku cintai lebih daripada apabila ia melakukan apa-apa yang telah aku wajibkan kepadanya. Maksudnya sesuatu amalan apa yang Allah Ta'ala paling suka sekali? Benda yang wajib lah tuan. Kan? Solat fardu. Jadi tak boleh lawan tuan. Kan? Tak boleh lawan dengan solat sunat. Jadi kita mindset tu kena betul. Kadang-kadang ada orang dia semangat bangun malam. Kan? Sekali syaitan tipu dia, dia konon nak lena Ustaz, jaga-jaga terlepas subuh. Kan? Jadi kita setiap hari fokus tadi dah, kita target main subuh tu dulu. Kan? Target main subuh dulu. Tu hak fardu, kefarduan dia. Jadi samalah puasa juga. Samalah juga apa? Sedekah tadi. Sedekah wajib dengan sedekah sunat. Kan, sedekah wajib zakat, sedekah sunat sedekah biasalah. Kan? Jadi kita kena mengutamakan dulu zakat tadi. Kita kena apa? Selalu peringat zakat bayar lagi. Kadang-kadang orang kita ni sedekah pun dia tak kira pun. Silap sedekah dia lagi banyak pada zakat pun. Kan? Tapi tak sama lah tuan. Kan, dia beza amalan kita ni dengan niat. Kan? Beza kita bagi juga RM50. Kan, mungkin kalau kita tahu yang paling ni kita bayar kat pusat zakat lah. Walaupun ada perbahasan para ulama boleh bayar satu tempat lain pun semua ni, tapi lebih apa? Lebih bagus lah, lebih afdal bayar kat pusat zakat. Sebab apa? Sebab dia boleh agih dengan betul kepada semua asnaf. Kita ni silap bagi kat asnaf fi sabilillah, orang miskin, fakir miskin, tu je lah. Kan? Tapi kalau pusat zakat ni dia akan bahagi semua. Jadi lebih apa? Lebih kita kata sempurna lah, syumul lah dari segi pembahagian zakat tadi. Kan? Jadi benda-benda apa? Wajib dulu. Kemudian, dan tidaklah seseorang hambaku itu mendekati kepadaku dan melakukan hal-hal yang sunat sehingga akhirnya aku mencintainya. Maksudnya apa? Pertama wajib dulu. Lepas tu kalau buat sunat apa? Allah Ta'ala sayang kepada kita. Allah Ta'ala cinta kepada kita. Jadi nak kata wajib tadi tak cukup juga. Bukanlah tak cukup. Apa? Dia nak, kita nak apa? Kita nak lebih lagi tuan. Kita suruh anak kita buat A, B. Buat benda yang kita suruh dia buat. Tapi okey lah. Maksudnya tapi kalau kita suruh buat dan dia buat lebih baik lagi, dia tambah pula. Benda maksudnya benda-benda apa kita suruh tadi wajib. Dia buat pula benda-benda yang sunat. Maksudnya benda tu lagi apa? Sempurna tadi. Kita satu pekerjaan yang kita bagi dia. Lagi apa? Mesti kita rasa lagi sayang lebih sikit. Kan itu kita kata contoh makhluk lah. Kan Allah Ta'ala bila sebut jadi maksudnya bila apa? Allah Ta'ala apa? Orang yang nak dekat, Allah Ta'ala lebih cinta buat wajib. Kemudian siapa yang nak dekat lagi kepada Allah Ta'ala dan buat benda yang sunat, Allah Ta'ala cinta lagi pada dia. Maka apabila aku telah mencintainya, akulah yang sebagai telinganya yang ia gunakan untuk mendengar, akulah matanya yang ia gunakan untuk melihat, akulah tangannya yang ia gunakan untuk mengambil, dan akulah kakinya yang ia gunakan untuk berjalan. Andai kata ia meminta sesuatu kepadaku, pastilah ku beri, dan andai kata memohonkan perlindungan kepadaku, pasti ku lindungi. Ni nak masukkan apa tuan? Pendengaran kita, penglihatan, tangan kita, kaki kita, Allah Ta'ala akan memandu kita, akan memberi petunjuk kepada kita. Jadi setiap perbuatan yang kita buat, kita guna mata ke, telinga ke, tangan ke, kaki ke, Allah Ta'ala akan memandu kita. Ini yang juga Nabi ajak dalam doa.
Zikir ada zikir dan zikir pagi petang. Apa dia? Ya Hayyu Ya Qayyum bi rahmatika astaghitsu aslih li sya'ni kullah wa la takilni ila nafsi tarfata ain. Ya Hayyu Ya Qayyum, kan, wahai yang maha hidup, yang maha mentadbir, memerintah, bi rahmatika, dengan rahmatmu, astaghitsu, aku memohon, aslih li sya'ni kullah, perelokkan bagiku semua urusanku. Kan ni doa ni bagus kita baca pagi-pagi, kan. Aslih li sya'ni kullah, perelokkanlah segala urusanku. Yang ni saya nak sebutlah ni, wala takilni ila nafsi tarfata ain, dan janganlah engkau biarkan diri aku menguruskan diri aku walaupun sekelip mata. Maksudnya kita tak mau Allah Taala uruskan diri kita. Kita tak mau diri kita menguruskan diri kita. Kita nak Allah Taala yang menguruskan diri kita. Terbalik ni. Kita tak mau diri kita yang menguruskan diri kita. Tetapi kita nak apa? Kita nak Allah Taala yang menguruskan diri kita. Jadi nak sama dengan hadis ni, maksudnya Allah Taala akan memelihara kita, menjaga kita. Kan? Tuan-tuan, dalam hidup ni tuan-tuan, kita apa? Setiap saat, setiap detik kita mengharapkan pimpinan, hidayah, taufik daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Kita tak jadi baik tuan-tuan. Kan? Allah Ta'ala yang lorongkan. Sebab tu apa yang kita lebihlah hidup ni pun, kita akan sebut apa? Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Kan? Tak ada apa pun kita. Kan Allah Ta'ala boleh, ramai punya banyak contoh hidayah orang Allah Ta'ala boleh tarik sekelip mata je hidayah. Dan Allah Ta'ala juga boleh bagi apa? Sekelip mata je hidayah kepada orang yang sesat, orang yang tak baik, orang yang jahat. Tapi Allah Ta'ala juga boleh tarik kepada orang yang baik. Jadi kita apa? Kita mengharapkan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dan Allah Taala sebut last dalam hadis qudsi ni juga, siapa yang minta Allah Taala akan bagi. Tadi kena kembali pada asas tadilah. Kan? Maksudnya apa? Kita buat benda yang wajib, kita tambah pula benda yang sunat. Bila kita buat tadi wajib sunat, Allah Taala sayang kepada kita. Masa tu apa? Kita dekat dengan Allah Taala, kita boleh minta apa yang kita nak, Allah Taala akan bagi. Dan siapa yang memohon perlindungan, Allah Ta'ala akan lindung kita. Jadi asas dia apa? Asas dia samalah, kembali kepada perkataan taqwa juga. Kan, kita beriman dengan sepenuh apa? Sepenuh keimanan tadi. Kita dalam hadis ni nak kata bersungguh-sungguhnya, Imam Nawawi letak dalam bab ni, kita bersungguh-sungguh melakukan amal yang wajib yang Allah Ta'ala fardukan. Dalam masa yang sama kita tambah perkara-perkara ataupun ibadat sunat dalam hidup kita. Melain bah kita mengharapkan kita dekat dengan Allah Ta'ala, dan Allah Ta'ala sayang kita. Tuan-tuan, dalam hidup ni tak bererti pun kalau semua orang sayang kita, tapi Allah Ta'ala benci kita. Kan? Tapi sangat lebih bererti, ataupun lebih sikit berertilah, Allah Ta'ala sayang kita, orang lain benci kita. Tak apa lagi. Tapi kalau boleh kita mengharap jugalah Allah Ta'ala sayang kepada kita, makhluk pun sayang kepada kita. Kan? Itu yang berlaku kepada baginda Nabi SAW. Sebagai apa? Sebagai manusia yang paling mulia, paling baik. Jadi tuan-tuan, saya ingat sekadar itulah. Ni kira tak ada lah. Hisnul Muslim ni dah baca dah satu tadi, Ya Hayyu Ya Qayyum, kan? Tak apa, nanti kita sambung minggu depan lah. Saya terlajar sikit, kita ambil masa lebih. Jadi tuan-tuan, saya ingat sekadar itulah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala rahmati kita semua dan memberi kekuatan untuk kita sentiasa beramal dalam ibadah fardu, sentiasa kita istiqamah, dan juga dalam masa yang sama kita sentiasa menambah baik amalan sunat kita dalam kehidupan. Jadi saya ingat sekadar tu. Allahumma arinal haqqa. Ya Pak Cik, ada satu soalan. Ya, bismillah. Maksudnya kongsi satu perkara baik supaya orang lain ambil apa? Ambil pedoman. Okey.
Okey. Ya. Tuan-tuan, dunia ni dah, zaman ni dah berubah, tuan. Kan kita kata kalau kongsi kebaikan ni, kalau dulu ni kita jumpa depan, kalau fitnah zaman dulu pun mulut ke mulut kan, mulut telinga je lah. Zaman lah ni dengan telefon je kan, kita boleh buat satu grup ke, boleh kutuk orang, kata orang kan. Samalah buat kebaikan pun, kita sebar satu kebaikan, tapi orang lain mendapat manfaat juga ada pahala. Sama juga kalau benda buruk, asal dia macam tu juga kan. Jadi sebab kita tahu dah realiti tu kan, kita sebar satu gambar kan. Maksudnya benda tadi, contoh bagi tadi rokok lah contoh kan. Maksudnya kadang-kadang, sebab tu kadang-kadang kita termedia. Kalau zaman dulu ni, zaman kita, zaman lain ni lagi hebat lah. Zaman dulu pun kita kata TV pun ada dah. TV tu pun dah ada peranan lah. Dulu kalau tuan-tuan perasan, saya ada iklan Dunhill lah kan. Sampai kita pun ingat kan, punya duit iklan. Tapi nak sebut benda tu bila buruk tadi, maksudnya apa? Orang yang menyebarkan tadi, maksudnya dia memang ada saham untuk dia kalau keburukan. Tapi sama juga benda yang baik lah kan. Maksudnya kalau kita sebar benda yang baik jugalah kan. Kalau 10 orang, kalau dulu 10 orang je dengar nasihat kita, zaman lah mungkin 1000 orang dengar, pahala lebih lagi lah. Sama juga keburukan makcik, asal dia gitu je lah kan. Jadi sebab tu kita kena jaga tuan, tiap-tiap tindakan kita. Tambah zaman lah, walaupun kita type message kan, benda tu kena kita kena tahu ada apa, ada dosa pahala dia kan, ada dosa pahala dia. Jadi wallahu a'lam. Jadi saya ingat kadang itu, Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.